Assalamualaikum dan selamat pagi guys. Hari ni hari Ahad . Aktiviti kita hari ni mancing dekat kolam 72 Seri Menanti, Muar, Johor guys. Yang mana belum support channel saya, tekan like, share dan subscribe guys. Subscribe channel saya guys, support. Okay guys, stay tune. Okay, start mancing. Muai ni. Aduh. Udang beku. Alhamdulillah, isin.
Uy.